Encik okay, Rennie, boleh tutup lampu? Tepat lampu boleh tutup? بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله، ولا تكل إلى أنفسنا طرفة عين، ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه، ونصره، ونوره، وبركته وهداه. Wa na'uzu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu Hasbunallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arsyil azim Marilah sama-sama kita rafakkan syukur, puji dan pujian kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpah rahmat, keizinan dan perkenan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala jua yang masih lagi menganugerahkan kepada kita kesempatan untuk kita meneruskan lagi baki kehidupan kita hinggalah ke saat ini. Mudah-mudahan sebagai orang mukmin yang beriman dengan janji Allah Subhanahu wa taala kita merebut segala peluang kebaikan peluang kehidupan ini untuk melakukan sebaik mungkin amal kebaikan yang kita akan tuai hasilnya. Bila bertemu dengan Allah Subhanahu Taala nanti pada pertemuan bulan yang lalu saya dah habis buat kesimpulan belum mengenai tajuk lebah. Saya bimbang, saya terlepas dan kalau saya ulang saya takut saya dah dah sampai kan. Uh, yang sempat hadir pada pertemuan yang lalu saya telah tunjukkan ataupun saya telah uh, bentangkan atau belum mengenai mukjizat angka dalam surah lebah dah bincang ke belum ingat lagi tak angka ha angka dah okey kalau dah bermakna saya dah buat kesimpulan lah okey pada tengah hari ni saya nak bincang satu tajuk yang baru Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman menerusi ayat yang ke-18 dalam surah Al-Kahf surah Al-Kahfi yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim watahsabuhum ayqazan wa hum rukud wa nuqallibuhum zatan yamini wa zata asyiman وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ bil بِالْوَصِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُنِئْتَ مِنْهُمْ minhum صدق الله العظيم Baik, pada tengah hari ini kita akan buka satu perbincangan yang baru sebelum tu kita nak melihat konsep ini secara naluri dan fitrah kita sebagai manusia yang sentiasa bersaing ya boleh tak kita fikirkan atau kita renungkan sejenak kita semua ini telah ber ada dalam medan persaingan semenjak bila Hari ni saya bawa anak saya Saya ingat saya uh, Kali tak akhir saya bawa beliau Masa beliau Prasekolah 6 tahun Sekarang nak masuk jam 6 dah Lama dah saya kuliah kat sini <laughs> yeah. uh, Hari ni cuti sekolah Balik kelas ni dia nak ikut uh, Saya bawa <tuh> Baik Kita telah mula Bersaing Yang ni dalam perlombaan di medan uh, Persaingan Semenjak daripada alam benih lagi ha. Sejak daripada sperma ayah kita itu Terpancar ke dalam rahim ibu kita Nak tembus ovum tu Benih perempuan tu Benih ada pada ibu kita tu Berapa juta yang akan berlumba-lumba untuk Tembus ha. Itulah Tabiat Kehidupan yang bernama manusia sentiasa dalam persaingan semenjak di alam benih lagi yang kuat yang berkualiti yang sentiasa memanfaatkan ruang dan peluang dia akan menembusi dan berjaya tetapi kejayaan itu bukan hanya berdasarkan ukuran fizikal semata-mata kalau kita ukur fizikal semata-mata, kita akan melihat apa yang ada dari sudut kemajuan berdasarkan infrastruktur. Tetapi ruh ataupun disiplin yang menjaga kemajuan tadi, sekiranya tidak ada, maka bangunan, teknologi, apa saja kemudahan yang kita capai pada kema makna kemajuan, dia masih tidak sempurna. Sebab tu dia mesti seiring di antara fizikal dan spiritual. Kita ambil iktibar. Mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum di Isra Mikraj kan menaiki buruk Hari ni jumpa buruk tak? Dekat Kelantan ada buruk oil station. Hang sini tak ada. Ah, saya pun tak pasti tak sempat semak siapa punya company tu. Ya. Uh, kalau betul buruk oil lah. V power racing pun kalah tu. Bukan. bukan kata 97. <laki> lagi mahal lagi dia. Sebab kelajuan cahaya. Okey. Sebelum Nabi SAW diperjalankan dengan seekor haiwan tunggangan yang menjadi kenderaan dalam peristiwa Isra Mi'raj yang sehingga hari ini belum ada lagi mana-mana penciptaan manusia yang dapat menyaingi kelajuan buruk itu. Itu kelajuan cahaya. Hari ni kereta motor bising. Tapi dia bising tu, dia belum sampai lagi bunyi dia belakang. Kalau kereta tu bunyi dia kat sini tapi kereta tu dah depan, itu laju. <fikir> macam cahaya kan? Kita petik saja dia sampai. Tapi nak buat macam mana masing-masing punya minat kan Kadang-kadang dia punya perah Tapi tak pergi Kat situ je bunyi dia jauh dia belum sampai depan lagi jadi Nabi SAW melalui proses dibelah dada dikeluarkan kotoran di mana yang dikatakan laluan Iblis makhluk yang sentiasa mengganggu sejarah rohani itu Rasulullah SAW kita ni bermakna kendaraan yang dinaiki oleh Nabi walaupun haiwan yang canggih yang laju tetapi perlu ditunggang dengan nurani yang bersih. tak? Di sebalik peristiwa tu ada satu renungan yang kita orang beriman kita kena renung bukan hanya peristiwa yang dapat dilihat dari fizikal sahaja. Apa maknawi di sebalik peristiwa tersebut? Sama lah keadaannya di tangan kita pada hari ini Kalau ada teknologi maklumat Tetapi dalaman kita kotor Minda kita kotor Kita tetap akan menyalahgunakan Sekalipun kemajuan itu di tangan di Tangan kita Sehingga ada para ilmuwan Cuba memberikan satu kiasan Seandainya Nurani tidak bersih Untuk menunggang buruk tersebut Ini secara kiasan lah Seluruh bukan, bukan Uh, kita katakan fakta Murak yang ditunggang oleh Nabi SAW tu Dia tak sampai ke Masjid Al-Aqsa Dia mungkin sampai ke London <laughs> Maksudnya Kalau kita salah guna Kita akan membawa Perkara yang walaupun baik Ada manfaat Tetapi kepada Tak baik Jadi Apa yang kita Perlu kerja dalam dunia Daripada kita bersaing Sejak daripada alam benih lagi Kita kejar kebaikan dunia kita kejar kebaikan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasana satu chapter. Wa fil akhirati hasana. Kita bukan terhenti kat dunianya. Kalau kita terhenti kat dunia saja, satu satu kali hidup saja, kita dua kali hidup. Dua kali hidup, dua kali mati. Mati yang pertama sebelum ditiupkan roh. Hidup kemudian dimatikan, kemudian dihidupkan pada dimensi yang baqa yang kekal yang kekal inilah kita akan dapat reward sama ada kekal dalam kebaikan atau kekal dalam kesengsaraan yang ini yang kita khawatir jadi tidak ada dalam dunia persaingan sejak daripada alam benih tadi sehinggalah hari ini tak ada orang yang tak ada manusia yang menolak kebaikan dia mesti nak lebih nak rumah yang baik kediaman yang baik kalau boleh kenderaan pun yang baik sesuai dengan rezeki yang kita ada kalau boleh kedudukan pangkat pun kita nak baik Tetapi apa yang berlaku dalam dunia persaingan pada hari ini Sehingga timbul istilah-istilah seperti Karakter assassination Kita sanggup bunuh karya dan karakter seseorang tu Kita tak dapat bunuh dia secara zahir Kita bunuh Kena ikannya. dia Ini perebutan Persaingan yang kita sebut pada awal tadi Tetapi dalam semua yang kita inginkan yang besar, yang bernilai Allah Subhanahu Wa Taala offer kita sebagai orang beriman. Kau nak tak pahala besar? Pahala besar inilah yang merupakan mata wang akhirat yang kamu akan tukar kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada mana nak dapat pahala yang besar? Mesti amalnya baik. Ni, saya bawa secara indirect untuk kita berada pada satu tahap critical thinking kita lagi kita pada tahap ni umur kita ni kita bukan hanya membaca dalil kita bukan hanya mengetahui hukum kita perlu memahami konsep itu yang itu yang yang lebih memberikan kesan untuk tindakan kita baik apa yang saya nak cerita dalam perkara yang pertama ni pahala yang besar tidak semestinya datang daripada amalan yang besar ada amalan yang kecil tetapi dilakukan tanpa sebarang noda pada amalan tu. Amalan tu tak rosak. Seperti mengambil najis cicak. Siapa nak tengok? Kalau kita ambil pun kita bawa kita tak nak tunjuk kat orang. Berbanding dengan kita masuk duit dalam tabung, lebih-lebih lagi duit tu note warna warna purple, kita tunggu orang lalu dulu kerja tu kan. Naluri kita, kita cerita naluri. Kita tak tuduh sesiapa, kita cerita tentang kita. Bermakna kalau kita buat baik benda yang besar, kita kita rasa nak kita nak orang tahu. Hari ini hampir tak ada termasuk ibadah kita yang kita kita tunjuk. Belakang Kaabah kita selfie. Memang betul niat kita buat ibadah, tetapi ia sudah digugat oleh keinginan ingin memberitahu orang. Walhal ibadah kita itu dengan Allah Subhanahuwataala yang kita perlu bagi tahu orang itu adalah hubungan muamalah kita Hablu minannas. Kamu kalau hubungan kita dengan Allah pun kita tunjuk kat orang saya memang, dia punya kualiti dan kekhusyukan hati kita keikhlasan kita tu sudah berbelah berbelah bagi. Orang tengok tak? Kejap-kejap tengok view. Banyak orang tengok kita. Dah jadi tak tenteram. kita cuba nak cuba eh, cuba resepi nak cuba formula. Cuba dalam satu minggu, terutamanya hari hari cuti lah, hari Ahad ni. Cuba tuan-tuan off telefon ni. Kalau tuan-tuan boleh buatlah. Saya tabik lah. Saya rasa memang berpeluh kalau tuan-tuan tak buka ni. Lebih-lebih kalau ke sana kembali tertinggal boleh. Alamak. Oh, <tuh>, patah balik. Dulu pergi masjid tak bawa, -bawa ni tak apa. Hari ni Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bukan tasbih kita keluar Kita keluar Tengok mesej dulu Sambil-sambil Astaghfirullahalazim Tengok kita punya tumpuan ni eh? Kita punya tumpuan tadi. Makan-makan Saya ada satu buku Dulu saya pernah bawa Kalau tak silap saya Dalam 4 bulan lepas Buku tu berjudul Japonism Satu Amalan Yang sangat mendara daging Dalam masyarakat Jepun Masyarakat Jepun ni dia tinggal tak Islam ya... Tapi dari sudut disiplin dia... Dia punya kerjaya dia... Eh, dia punya fokus dia... Saya ada seorang partner yang memang... Lama kat Jepun... Dan... Beliau pun banyak... Menyumbang bakti... Membawa pelabur-pelabur Jepun masuk... Uh, dalam industri... Uh, elektronik... Omron... Eh? Freescale... Panasonic... Itu semua... Dia yang bawa masuk... Jadi dia cerita dengan saya... Kalau budaya masyarakat Jepun waktu bekerja tak ada appointment, appointment lepas kerja supaya tak nak ganggu production, productivity tadi nak fokus kita lihat tu balik tu masuk Kita pergi minum kita bermuhasabah semua kita begitu maknanya untuk mendapat satu ganjaran yang besar di sisi Allah walaupun amalan yang kita lakukan besar tetapi apabila tidak dipelihara amalan yang besar itu Sedikit demi sedikit Seumpama kita membawa plastik yang bocor Kita jalan Tapi sikit kita tak pasang Dah sampai destinasi tengok Eh tak ada Jadi dalam amalan yang kecil Seperti kita membuang najis sicak tadi Yang kecil itulah Kadang-kadang besar pahalanya di sisi sebab tak terletik langsung orang nak tengok dan orang nak puji. Tak apa nak puji kita pun nak dicicap. Jadi apa yang saya senang sebut pada tengah hari ini. Jangan sesekali dalam kehidupan kita ini. Kita abaikan walaupun satu detik. Untuk kita melakukan kebaikan. Walaupun perkara yang kecil. Kita tidak tahu mana satu amal baik kita walaupun yang sekecil-kecilnya. Akan mengundang rahmat Allah dan mengampunkan atau Memadamkan dosa-dosa kita yang lalu Kita tak tahu Kalau kita boleh tengok lah Baki akaun akhirat kita Oh tak tahu masjid Oh banyak lah Current balance banyak Tak tahu masjid Yang tak tengok tu pun Kadang-kadang saya cuba berfikir Kita Kita nak bercerita ni kadang-kadang Melibatkan satu perkara yang sangat sensitif dalam masyarakat Kita tengok ikut Konsert baru ni Konsert baru ni di Bukit Jalil Sampai rosak Rumput Berapa harga tiket? Bukan murah Ratus Dan hingga ribu Tengok di mana lo kita duduk di mana Yang duduk dekat tengah padang hujan tu pun Ratus Yang ada sanggup datang daripada pantai timur naik bas Mengandung Itu berbahaya tau Jadi di mana Pertimbangan kita dalam kehidupan ini kan? Dalam kita melakukan kebaikan Jadi Al-Quran tidak semestinya memaparkan satu-satu ilustrasi watak yang hanya boleh dilihat dari perspektif negatif sahaja. Ia perlu dilihat juga daripada sudut kebaikan. Kita dah cerita lebah, kita dah cerita labah-labah, kita dah cerita burung gagak. Kita dah cerita banyak. Jadi pada tengah hari ini, kita buka satu bab yang baru tetapi pada sudut pandang yang sangat berbeza. Ayat yang ke-18 ini dalam Al-Quran menceritakan perihal Ashabul Kahfi. Ini dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-18 dalam surah Al-Kahfi. Sekumpulan pemuda yang melarikan diri daripada pemerintahan di zaman itu yang mana raja mereka mengamalkan amalan yang bertentangan dengan beriman kepada Allah Oleh kerana tak ada keupayaan yang besar Mereka berundur Buat seketika Dan dilindungi Allah Ketika mana mereka bersembunyi dalam gua Al-Kahfi Di mana? Di Jordan Ditidurkan selama 300 tahun lebih 300 tahun lebih dan ekspedisi ini persembunyian ini bukan hanya melibatkan rakan-rakan yang sama-sama berjuang tetapi ditemani oleh seekor haiwan yang bernama anjing anjing ni secara sebutan secara connotation yang konotasinya sebut anjing bonda dah rasa Dah rasa najis dah Jangan cuba-cuba panggil kawan kita anjing Hilang gigi kita tuan Sebab sebutan tu sendiri dah membawa maksud Yang buruk Tetapi adakah anjing di dalam Al-Quran Dipersembahkan Allah Subhanahu SWT Dalam bentuk keburukan semata-mata Tidak Ani ha, ni saya nak bawa satu topik yang kita Kita bincang di luar kotak Sebelum itu berkait dengan apa yang saya sebutkan sebentar tadi ada amalan yang kecil tetapi amalan tersebut diganjarkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebaikan yang cukup besar. Saya bawakan hadis yang ringkas ini ada satu hadis lagi yang panjang daripada riwayat Imam Al Bukhari. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Kita sangat masyhur dengan kisah ini sangat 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 familiar dengan kisah ini. Seorang wanita yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis ini stated tak dalam hadis dia punya profesionnya sebagai prostitute uh, bagi orang-orang yang beribadah bila sebut anjing bila sebut pelacur kita rasa apa? Eh, ini golongan teruk betul. Betul tak? Saya nak sebut dengan rendah hati pada pagi ini Pada tengah hari ni Siapa diri kita Untuk menilai dosa dan pahala seseorang itu di sisi Allah Bukan makam kita untuk nilai Sungguh pun dia bersalah Kita ada tanggungjawab Untuk membawa dia kembali ke pangkat jalan Bukan kita meletakkan satu sempadan Oh ini orang kita tak boleh Kita tak boleh jumpa Ini orang kita tak perlu ambil tahu Allah akan tanya kita di akhirat nanti Kerana dalam hadis ini Walaupun disebut Kalau tak Hadis ni boleh je secara umum Ada seorang wanita yang memberi minum seekor anjing Tetapi dalam hadis sebut Ada seorang wanita yang kerjanya sebagai pelacur Tetapi apabila dia berjalan di satu jalan dan dia melihat seekor anjing yang kehausan. Cerita anjing ni dia tak sama dengan burung gagak cik kan ni. Zaman kita kecil-kecil tu kita dengar cerita burung pandai minum air dalam dalam botol kan. Bila botol tu air tu panas ni je. Burung tu letak batu. Itu burung gagak tu yang kita cerita dulu. Burung gagak memang pandai ambil batu masuk dalam botol sampai air tu naik dia punya parah dia minum Tapi dalam situasi ni anjing ni dikeliling tenaga tu dia kalau dia so, apa nama merendahkan kepalanya dia akan jatuh dalam telaga tersebut wanita yang kerjanya tidak baik ini dia lihat keadaan anjing tersebut ni yang kehausan dia ada eh ihsan sebab itu makam ihsan ni yang makam yang paling tinggi kedudukan yang paling tinggi ketika Nabi SAW bertemu dengan Jibril yang bertukar menjadi paras rupa seorang lelaki yang berjubah putih yang bertanya tentang Islam bertanya tentang Iman bertanya tentang Ihsan bertanya tentang Kiamat bila Kiamat? apa tanda Kiamat? lima perkara tapi dalam tingkatan uh, tiang agama itu yang bermula daripada Islam yang mula daripada Iman Lepas tu Islam Hasil daripada Mempraktikkan rukun-rukun Islam ni Dia mesti ada buah kemanisan dia Kita tanam pokok Ada hasil Hasil tu kita dapat nikmati Sama ada rasanya bagaimana Jadi Amal ibadah yang kita buat tadi Sepatutnya menterjemahkan Kemanisan ibadah tersebut Pada kita punya akhlak Pada kita punya tanggungjawab sesama manusia kalau hanya kita beribadah tetapi kita mengabaikan orang lain bermakna kita hanya menjaga hubungan dengan maha pencipta tetapi kita belum melunaskan tanggungjawab kita hubungan sesama manusia sedangkan hubungan sesama maha pencipta itu bersifat peribadi hubungan sesama manusia ini makhluk lebih luas untuk dijaga kerana sepanjang itulah kehidupan kita jadi dalam hal ni Jangan sampai Di sisi orang-orang yang beribadah Dan sentiasa istiqamah dengan ibadahnya Meletakkan dirinya Dalam sangkaan Dia adalah hamba Allah yang suci Iaitu bebas daripada dosa Kita semua tidak sifat dosa tetapi bagaimana dalam hadis ini turut menyebut profession kerjaya wanita ini pada pandangan yang tidak baik. Tetapi oleh kerana dia terlihat seekor anjing yang kehausan, timbul ihsannya. Dalam surah Ar-Rahman Hal jazaul ihsani illa ihsan tidak ada balasan yang baik kepada amalan yang baik. Yang baik itu pasti dibalas dengan baik. Jadi apa hadis ini sebut? Hanya melihat keadaan anjing tadi yang kehausan, maka wanita tadi menakung, mem melucutkan atau membuka kasutnya daripada ruang dalam kasut tadi, ditakungnya air dan diberi minum kepada anjing yang kehausan tadi apa yang berlaku dalam hadis ni cuba lihat di hujung hadis tersebut maka telah diampunkan dosanya jangan main-main hanya beri minum kepada seekor anjing walaupun dia bersalah kepada Tuhan mengenai perbuatannya secara peribadi Allah SWT menghamparkan rahmat keampunan kepada wanita ini. Walaupun hanya memberi makan, memberi minum kepada seekor anjing. Lihat. Ada pedoman yang cukup besar daripada hadis ini. Bermakna, jangan sesekali kita meremehkan walaupun satu perkara yang sangat kecil. Boleh jadi perkara yang kecil itu pahalanya besar di sisi Allah Bahkan dipadamkan kesalahan-kesalahan kita yang lalu Kita tak tahu Saya suruh dengan penuh rendah hati pada tengah hari ini Kita berada di ambang kehidupan Yang sangat pincang pada hari ini Minggu ni dengan minggu lepas saja berapa banyak kes Bunuh Dan salah satu kes yang masih dalam siasatan adalah kes anak autism yang dibunuh apa yang digunakan sebagai bantuan oleh pihak berkuasa anjing k9 dan beberapa jenis lain jadi cerita anjing perkataan anjing ni bukan kita sebut al-Quran dan hadis yang sebut mustahil kalau jijik kalau najis semata-mata ia tidak akan disebut di dalam hadis dan tidak akan disebut dalam al-Quran tak tak mungkin sudah pasti ada perkara yang penting yang dituntut oleh yang mencipta haiwan ini yang Allah Azza wa untuk kita mengambil tibar. Tetapi siapalah kita ini bila sebut anjing kita nak pergi tengok, nak pergi teliti, nak pergi ambil tahu. Sebab pada pengetahuan kita sendiri anjing itu najis. Betul atau tidak? Itu satu bahagian. Kemudian ada perbincangan hukum yang khusus Walaupun anjing ini tidak disebut kenajisannya di dalam Al-Quran Tetapi dibicarakan dalam hadis Jangan pula Oleh kerana berubah Dia punya genetik asalnya Bakanya sudah dihybridkan Dan jadi tak, dah tak, tak, tak rupa anjing dah Rupa macam kucing dah Jangan pula kita jadikan Haiwan Kesayangan kita pets Yang berlaku beberapa tahun dulu Peluk anjing macam peluk Cing. Ada hukumnya. Tetapi kita cerita bagaimana adab dan tanggungjawab kita sesama makhluk. Jadi di dalam Al-Quran ada dua watak anjing yang diceritakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dulu kita cerita tentang labah-labah. Penemuan dalam kajian menemui Sebanyak 50,356 spesies laba-laba di dunia Ada orang tahu tak hari ni Ada berapa jenis anjing kat dunia Kalau kita tanya soalan ni macam Buat apalah nak ambil tahu kan Tetapi apabila Allah SWT sebut dalam Al-Quran Dan hadis sebut Kita benar-benar menghayati dan menghargai atau tidak ke kita Kita tak akan dapat menghargai Kalau kita tidak tahu Oh begitu, begini seperti kita buat kerja kita Kita akan tahu hasil nilai kerja tersebut Bila kita benar-benar faham Dah lama buat, oh macam ni buatnya Begitulah Al-Quran Jadi pandangan pertama Sudut pertama yang disentuh ni di Al-Quran Mengenai anjing Adalah dalam surah Al-Kahfi Ayat yang ke-18 Iaitu ketika pemuda Ashabul Kahfi ni Melarikan diri Akhirnya dia ditidurkan selama 300 tahun lebih bila dia terjaga, dia berbual sesama dia. Kita kat sini berapa lama dah? Dia kata kita baru je semalam ataupun mungkin tertidur setengah malam lah. Atau sehari paling lama. Dan dia hanya mereka hanya tahu berapa lama mereka dah berada di situ ketika mana salah seorang daripada mereka menjadi wakil untuk mencari bekalan makanan di di pasar. Masa dia lari dalam gua ni dia bawa duit. Bawa mata wang dia. Bila dia nak beli barang di pasar, dia nak bayar, penjual tu tengok, "Eh. Ini zaman bila punya mata wang ni?" Dia pun terpinga, "Eh, tak laku ke?" Rupa-rupanya dia telah ditidurkan selama 300 tahun. Ini peristiwa-peristiwa yang dikemukakan dalam Al-Quran menggambarkan Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak ada sempadan pada hak kekuasaan dan ketentuannya. Dia boleh menghidupkan, dia boleh menidurkan, dia boleh mematikan, dia boleh membangkitkan kita. Peristiwa-peristiwa yang dilakarkan Al-Quran untuk kita berfikir. Sedangkan di hujung surah Yasin datang seorang lelaki namanya Ubay. Ayat yang berbunyi wa darabalana masalan wa nasiya khalqah. Allah suruh kisahkan, ceritakan bagaimana seorang lelaki yang lupa asal usul dia. Dia datang depan Nabi SAW, alaihi dia bawa seketul tulang, tulang yang dah keput, dia ramas dia, ramas tulang tu. Hancurlah. Dia tanya Nabi SAW, alaihi dia kata qala may izama wa hiya ramim dalam surah Yasin. Muhammad, aku nak tanya kau ni, siapa yang boleh boleh hidupkan balik tulang ni? Tulang ni sekarang ni aku dah ramas ni dah jadi dah jadi hancur. Nabi SAW tak jawab. Allah ta'ala turunkan wahyu. Qul yuhyi hallazi ansha'aha awwala marrah. Kau bagi tahu dengan Ubay yang datang ni, dia lupa sah -sah kejadian ni, yang dia bawa tulang tu yang dah ada, yang dah ada formation dia, dah ada bentuk. Cuma kau bawa sebelum ada tulang tu, apa jadi? Allah beritakan turun wahyu, Allah boleh menghidupkan sebelum tulang itu wujud. Awwala marrah daripada kejadian yang awal. Sebab itu kata Hamka dalam tafsir Al-Azhar. Kalau manusia ini merenung kejadian dirinya, dia bermula setiap peringkat yang dilalui dalam perkembangan proses perkembangan embrio, semuanya daripada formation yang berbeza. Daripada air, berubah jadi darah. Daripada darah jadi seketul daging. Daripada daging adanya anggota-anggota uh, yang bermula perkembangannya. Lepas tu ada kulit, ada sistem saraf yang akhirnya keluar daripada air tadi keluar kita hari ni tak ubah air pun walaupun 70% dalam badan kita air kalau itu direnung oleh manusia daripada dia berada dia berasal daripada kajik setiap peringkat kejadian itu tidak boleh difikirkan perubahan itu dilakukan oleh Allah Subhanahu SWT bukan seperti yang difikirkan bermakna kita akan beriman dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kembali kepada peristiwa ini anjing ni. Kalau kita bicara tentang syariat, sudah pasti ada perbezaan syariat di setiap zaman kenabian. Tetapi apa motifnya anjing ini bersama-sama dengan ashabul kahfi? Dan cuba lihat disebut di dalam ayat ini wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal. Bagaimana Allah Subhanahu taala jaga jasad Ashabul Kahfi ni yang tidur selama ratusan tahun bukan satu malam, bukan seminggu, bukan sebulan dengan membalik-balikkan tubuhnya ke kanan dan ke kiri ini juga satu panduan kalau kita ada ahli keluarga yang bad ridden mana boleh baring je melekuk badannya nampak tak Al-Quran bagi panduan secara indirect bagaimana Allah jaga jasad yang sudah tidur kalau statik je selama 300 tahun memang tak habis san. Jadi ada perubahan bergerak ke sana kemari lah. Adanya aliran darah dan nyawa itu masih dipelihara oleh Allah SWT. Walaupun ditidurkan dalam makna dimatikan, dikembalikan rohnya. Tetapi disebut di hujung, uh, di pertengahan ayat ini, di penghujung kuliah kita ini. kalbuhum ha, Ini perkataan wal. Eh? Kalbun. Satu lagi perkataan Satu lagi sebutan disebut Qalbun Qalbu jantung Bezanya huruf kaf dengan qaf Kaf ni anjing Qaf tu jantung Qalbun Qalbun Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasit. Anjing ni Sama 300 tahun ni Dia duduk depan pintu gua Dia duduk Dia duduk berteleku Tangan dia ni macam ni Macam orang menyarap kan Apa indikasi daripada ayat ini sebelum kita bersurai pada hari ini? Allah Subhanahu Ta'ala memberitakan kepada kita walaupun anjing ini boleh dilihat dari perspektif yang berbeza dalam kisah Ashabul Kahfi ini anjing satu-satunya haiwan yang paling setia dengan tuannya. Saya sebut kata ini. Kesetiaan adalah suatu yang sangat mahal tidak boleh dibeli dalam perhubungan. Dalam satu kajian, anjing ni kalau diletakkan makanan atas kepala dia, kita pukul dia. Anjing tak akan berganjak. Melainkan makanan tadi telah dialihkan, kita pukul baru dia lari. Sebab dia punya setia dengan tuannya. Namun begitu, ada hikmah yang cukup besar yang kita akan cerita pada pertemuan akan datang mengapa anjing ini dikira najis pada pandangan hukum fiqh daripada air liurnya itu dapat membawa menyebarkan sekurang-kurangnya 50 jenis mikroorganism parasite daripada air liur anjing itu sendiri kita belum cerita satu dimensi anjing yang lain baru cerita yang pertama jadi anjing yang paling kecil di dunia spesies di dunia pada hari ini namanya chihuahua. Tak pasal-pasal pula kita kaji tentang binatang ni kan. Ha ni disebut dalam al-Quran. Ini. Tengok ni. Beratnya adalah 68 gram. Dan anjing yang paling besar di dunia bakanya adalah bernama Saint Bernard. Bermula daripada 90 kilogram. Besar kecil ni? Besar ni. <tuk Okey. Kita tangguh pada tengah hari ni. Kita cerita bulan dep Tahun depan lah. <laughs> Tahun depan. Okey. Bagaimana Al-Quran mendidik kita dengan penuh seni. Itulah mesej daripada Allah SWT. Jadi bila kita baca Al-Quran, sebenarnya kita sedang baca ayat-ayat cinta daripada Allah yang sangat mengasihi hamba-hambanya. Ada panduan yang menjadi hidayah untuk manusia itu ikut. Jadi cukup pada tengah hari ini. Saya mohon maafkan terlajak sikit masa. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Saya doakan kita semua sentiasa di dalam rahmat Allah Subhanahu Jangan perkecilkan walaupun satu detik dalam kehidupan ini untuk melakukan kebaikan. Mudah-mudahan kebaikan itu mendapat sebaik-baik ganjaran di sisi Allah Subhanahu Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. (وَالْعَصْرُ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِيهِ خُسْرٌ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ) صدق الله العظيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.